الله اكبر من راسه. Kalau kita tengok pada bola. Ini gua sekejap itu jump dia. Kalau kita tengok pada bola, ini kita tengok ni. Kita Ali Zah. Alhamdulillah. Yo. Wan the black in. Meh ayat ni. Yo, dia lower back dia masa lagi dia nak macam eh. Masa semua spring tu ada masa sakit sih. Yo, bangun tidur sama. Bangun tidur pagi ke betul? Dok, nanti tu kawan betul. Okay. Dah rokok dulu. Allah silap. Apa dah tu? Ya. Salam kiblat. Oh. Dah sekali lagi. Mai, apa dah tu? Sengit sebelum. Apa dah tu? Betul tu. Gitu. Kita rokok semaya sama. Cuba sekali lagi. Betul. Maaf kalau kita tahu dulu. Yo guys, kita nakal-nakal ni biasa. Yang tengoklah ni, dia mesti tahu, mesti nakal budak ni. Dia kata bagi masuk jari, bismillahirrahmanirrahim. It's just relax. Okay. Dah. Biasa ni. Ni kita kata. Nakal kuan. Duduk black ya. Yo. Alah semua bere. Gua kuat angin leh. Kuat lagi bere. Lagi. Ai, tak tengah sepenuhnya pak bola ni. Kali lagi. Kami dia lembut. Kami nak tahu kuat lagi. Lagi. Bahu problem. Meh ayat kan. Okey, kali. Lagi. Ha, ni okey sikit. Tengok sikit dah. Boleh, Pak Ah ni, kita ni gagal kat awal-awal ni. Kabel berasa hati, bagi kalau duduk-duduk ni, tolong ni budak-budak ni. Okay. Kita tahu kan tak bawa anak ni. Lesen. Bawa anak ni barat lesen. Dia ni kata betul kan bawa anak pergi. Ya, cuba bawa anak. Pada binya pada usu tolong tengok apa tak usu tak tidur kau. Sikit dah. Tak kacau ayah. Dah. Bawa balik mana je. Kita jadi. Mak, dulu bahasa pergi sikit dah. Kuh dah. Ikut amin. Okey, pada mana-mana yang tak pernah tengok dekat, wajah Abang Dausu ni lah handsome. Dulu Abang Dausu ni menjadi kegilaan ramai gadis-gadis dulu. Masa-masa Abang Dausu duduk dekat JDT dulu. Rambut panjang. Abang duduk dekat JDT dulu, rambut panjang. Seni lah. Balik umrah. Oh, apa balik umrah sehari ya? Allah, sebab. Baik. Tekok ni. Kok kan ni? Pinggir kat kanan juga. Kiri. Kat kanan ni. Okey. Kita relax. Okey, dekat-dekat sikit. Okey. Oh, sama dekat belaka. Allah Rabbi. Beh. Relax ni. Tenang beh. Hello. Assalamualaikum. Okey, kat telefon. Relax. Okey. Beh. Nampak? Alhamdulillah. Tahu tu, kau sedap muka bola betul bani. Rasa macam bola sepak ni. Boleh dah. Kasi muka latihan. Eh, kalau tengok ke pinggir ni, pinggir bini hubung. Ya. Habis dah bini, bina bodoh tak ada kan? Ada sini sikit kan, sebab dia ini dia ikut lelaki sikit. Aku
Sikit lah. InsyaAllah, no problem. So, relax. Come, man. Okay, good. Okay. Macam-macam, man. Ni ya. Osman, master sepanjang bulan satu ada di KB ke? Ada kita siapa yang sepanjang bulan Ramadan? Bulan satu sampai 12 bulan satu kita satu lah. Okey. Sabar ada kabar insyaAllah. Sabar. Dah jawab lah sabar lah. KK sama sentakan itu. 8 jam saja. Hai bu. Wila. Dulu pernah tengok abang ni dalam padang bola. Sekarang abang ni atas katil pula. Okay, okay, dia tak nak. Dekat sini nak ke? Oh, kita pernah sama dulu. Oh, Allah, maaf sebab. Dia sama pula semua masker dengan baju dah. Ah, kita memang sekali. Oh, insyaAllah. Ini pula kita. Haa, tarakat, tarakat. Allah, buat. Sakit kita tak tak? Man, ingat eh, kalau kita tak apa, perform sikit nanti training. Oh, okey. Bila training, main ajar perform sikit. Sebab perform sikit tak kacar. Okey, beres, tak parah usul. Relax, kita tengok sekali lagi. Go, lembut. Allah, buat aku buat abang rauh usul. Haa? Abang rauh usul beres kau? Beres. Kau tengok ni bulan ni? Oh, beres. Dia mana ni ada ke kita clear sebab tak takut gang. Okay. Oh. Kita clear gig esok ke rusa Pak Malin ni. Tidak apa mau benda tu. Kita nak ni bapak kita. Oh. Ha oh, ni. Ya tu ya ada ya, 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 kita. Untuk apa ni? Boleh belah. Oh. Nampak. Tak mau kan. Oh. Nampak dua-dua. Masalah urat. Saraf tersepit boleh kuat ke insyaAllah. InsyaAllah boleh kuat. Oh, wah, apa bahu ni? Ini tentu ni rapat pun. Tentu lah. Ni bahu gini, tak ada apa. Berat dengar tadi? Ya lah. Ya, sik. Okey, lagi-lagi. Dia. Oh, wah ni barak ni, tuan-tuan. Dulu saya ni saya tepi padang tak tengok abang ni main bola. Tak. Ah, mesti abang ni tu. Okey. Besok kira kan ni tu. Cuba sanding. Oh, Allah. Semua leje-leje ni per. Nombor sikit. Leje ni. Okey, sikit je. Duduk dulu. SEA boleh masuk tu, ada macam kita. SEA boleh masuk ke? SEA di dekat ayat, dia kena skop. Ambil tak tidur lah, tidur. Jangan tengok. Oh, betul. Tak tidur dulu lah, betul. Tidur ni? Oh, tidur. Selamat malam, sis. Okay, cuba dekat-dekat sini. Ramai orang nak tengok dekat, mak. Handsome lah, betul sini. Lagi ni je boleh tengok lah. Hari tak boleh, hari kena bayar tau RM2 je buat betas. Ay, jangan. Lembut betas, relax. Good. Alamak. Menyesal. TRW Tommy yang station TRW. Sandakan bila? Sandakan bila lah mana betul kat? Bulan 5. Lalu tu. Lembut. Allah Rabbi ya betas. Kita tengah berpia sekali lagi. Alah, kita tengah berpia sekali lagi. Facebook kau Insta tu? Facebook kau apa tajuk? Master Ali Yusuf. Tajuk dia bersama bintang kegilaan anak-anak muda. Ya. Yeah.
Cuma geram Abdul Rahman. Selamat tahun baru semoga. Ya, selamat tahun baru Cik Rahman. Terima kasih kepada mana-mana yang telah join lah. Okey, tanda anda support kami just satu share. Setiap orang satu share supaya orang lain tahu kita bersama Abang Isa hari ni. Abang ni pemain bola Kelantan ni. Dulu pernah mewakili Manchester United sekejap satu musim. Lepas tu masa tu digia sakit kaki, abang ni dah ganti jadi keeper ni. Jadi keeper. Okey. Tapi abang ni sekarang berada dengan ni Kelantan United ha. Okey guys, bismillahirrahmanirrahim. Betul juga ni, jangan ikut ni. Bismillahirrahmanirrahim. Yang kita yang apa? Allahu Akbar. Tak sikit kecil apa? Katanya sipu. Makin gapo. Abis cepat. Mana? Merokok dulu. Wih lah, apa ke depan? Ah, kata kita masa ala belakang. Dia belakang mana ni? Dia belakang. Allahu Akbar, subhanallah. Ada terapis perempuan? Bukan terapis, wanita-wanita yang ingin menjadi perhatian berpihak ni? Ada, kita buat. Lembut-lembut eh? Ni paling lembut sekali lagi ni. Berapa lagi di gue kia ada formula ni? Hari, bawah ni tak lari, duduk sini lah. Okey, berpihak. Allahu Akbar. Betul lagi. Allahu Akbar. Pau kok iya? Alright, lembut sikit abis mapa kita. Alright, lembut. Lajut dong sana, insyaAllah. Oh, sedap bang minyak orang ini. Lagi nak buat kat JB. JB bulan 1. Ajmal lah. Nama ajmal kedal ni. Ajmal lah.
Hei. Maksudnya Arab ni. Ada batang kaca tu. Iya. Iya, Azma ada dah. Mekah tu. Mekah. Ah, dekat dengan Pendau. Yes. Iya. Dah. Album ni kecil je. Oh ya, Captain boleh. Oi, putai dah. Dah kap ni noi. Ai! Kena buat sini. Nombor ni jadi. Allahuakbar. Sorry guys. Allah Rabbi. Sikit. Okey, tadi. Ah, tolong jangan. Belah sikit ni. Ni. Agak ni dia ni. Allah. Ai, Allah Rabbi. Adalah. Subhanallah. Pandai kena tu ngocak bahasa ni ni. Lembut ni, alright, berpihar ni. Alright, Wan. Allahu Akbar. Nice. Han ni. Dan dia yang meramal, dia pakut lagi tinggi. Ya. Oh, semua ni. Nanti boleh tengok. Dia boleh pakut. Dia dua. Hey. Tak ada apa. Allahu Akbar. Aduh. Tak ada apa-apa. Silap dia. Agak panas ni. Filter. Aku rata mana? Okay, sepoi jom main yang gitu. Bismillah. Ani buat sikit ni. Ya lo. Dia buat sikit. Dia jangan kena apa ni. Dah kepik kaki dah. Dah kepik kaki. Kenapa? Kepik kaki. Ani ambil biar tak apa. Kiri dek. Tunggu. Fan. Allahu Akbar. Ya, ni memang dia. Malam ni dia pergi dengan bapak saya. Sungguh. Pemasan nyawa. Allahu Akbar. Dia rasa sakit dah habis dah. Astaghfirullahalazim. Jangan ikut, jangan ikut. Jangan ikut. Oh, besar ni. Betul mu ada dia tu. Moga menjadi penjari terbanyak taruh pen. Insya-Allah. Amin. Allah Subhanallah. Senang. Lima. Allah senang. Allahu Akbar. Senok. Kalau kaki kebal boleh buat ke master. Senok lah. Senok boleh buat tu. Habis. Sebab biasa jatuh, biasa gamal. Dah berdak si. Alah. Mana senyap tu? Tak ada yang galak. Senok sikit. Senok sikit. Senok sikit. Tapi nikmat malik masuk punya kerup-kerup. Kan sebelum ni kan jatuh. Kena tanya ke kau. Punya kerup dekat. Lepas tu kat lagi. Mapa. Mapa. Allah. Jadi mudah balik. Allah. Mapa. Allah. Boleh nyawa dah balik. Boleh kira kau. Boleh nyawa dah. Dah. Lalu ada rasa lagi tak pinggir tak? Ada rasa. Sebab pinggir dia boleh kira. Mulai ke. Ha boleh kira. Tapi memang sakit tahu sebab sebab tengok dalam kedai mata nampak gerai sikit ni. Memang sakit sungguh sebab dia sakit pinggir. Okey, pada tengok live malam ni Amir tak buat sport masa. Apa eh? Dia tahu gua. Oh, alah. Tak tahu. Nak kena sikit eh. Mak ni sakit sikit. Alright. Abang Syekh Habibi tu mana? Abang Syekh Habibi? Tak ada paluan. Abang Syekh Habibi tu orang tu. Assalamualaikum, selamat master, being master. Waalaikumsalam. Good night, master and the team. Happy New Year untuk semua, alright. Baik bangun dulu, baby ya. Biasa tengok tak boleh buat untuk link kau tak? Haa, biasa. Kita malu. Tapi kalau nak terang boleh? Tak boleh. Haa, ada. Allahu Akbar, sakit satu kan. Tak ada orang tarik telinga je, kita minta maaf banyak. Kita tarik, minta maaf banyak. Remah master, kita nak dekat Pia. Ni Pia, apa nak kacak dengan Pia, okey. Siapa kita? Apa berah-berah, ada rasa. Okey, kita ambil. Pung op begitu dah lah. Nak marah pun. 10 soalan, nak ambil Pia kan beri. 10 soalan. Kita baca. Sejak bila apa kacak macam ni? Kacak tau? Haa. Kacak? Bila start bola? Bila start bola jangan sekolah lagi. Okay. Yeah. Budak-budak cik-cik lagi. Ya, yeah, okey. Terima kasih banyak-banyak.